Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar tentang komunikasi, bentuk komunikasi menurut Islam. Okey, bentuk komunikasi menurut Islam ni, jenis komunikasi menurut Islam dia terbagi kepada empat lah. Yang pertamanya interpersonal antara budaya dan kelompok. Dalam komunikasi interpersonal ini dia terbagi kepada dua, komunikasi dengan diri sendiri dan komunikasi dengan Allah. Komunikasi dengan Allah ni dilakukan dalam bentuk vertikal, iaitu ke atas. Seterusnya secara terus menerus. Tujuan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah SWT dan memohon petunjuk dan menyatakan sesuatu hasrat apa yang kita inginkan. Mengadu masalah kehidupan yang dihadapi, sentiasa kita berterima kasih kepada Pencipta, bersyukur, menyerah diri, memohon perlindungan serta menyembah dan lain-lain. Dalam komunikasi dengan diri sendiri dapat dilakukan melalui bercakap-cakap dengan diri sendiri, melalui proses berfikir, muhasabah diri, menghisap diri, muhasabah diri tentang amalan yang kita lakukan, seperti mana ibadah-ibadah harian dan proses mengenal diri. Komunikasi interpersonal. Dalam komunikasi interpersonal ni, dia lebih berasaskan kepada nilai keagamaan yang bersumberkan kepada Al-Quran dan Sunnah. Komunikasi sesama manusia berlaku dalam bentuk pelbagai aktiviti dalam kehidupan manusia, seperti mana komunikasi dalam pendidikan. Kamu belajar di sekolah, belajar di politeknik, kolej komuniti dan sebagainya lah. Kemudian komunikasi keluarga ini lebih kepada dalam keluarga lah, pekerjaan dan perniagaan dan lain-lain. Sebagaimana firman Allah SWT dalam surah Al-Qalam juzuk 68 ayat 17 hingga 32, firman-Nya, sesungguhnya kami telah timpakan kepada mereka dengan bala bencana sebagaimana kami timpakan tuan-tuan punya kebun dari kaum yang telah lalu, ketika orang-orang itu bersumpah bahawa mereka akan memetik buah-buah kebun itu pada esok pagi, serta mereka tidak menyebut perkecualian. Maka kebun itu didatangi serta diliputi oleh bala bencana dari Tuhanmu pada malam hari, sedang mereka semua sedang tidur. Lalu menjadilah ia sebagai kebun yang telah binasa semua buahnya. Kemudian pada pagi-pagi mereka memanggil antara satu sama lain dengan yang lain. Setengahnya berkata, pergilah pada pagi-pagi ke kebun kamu kalau betul kamu mahu memetik buahnya. Lalu berjalanlah mereka sambil berbisik. Katanya, pada hari ini janganlah hendaknya seorang miskin pun masuk ke kebun itu mendapatkan kamu. Dan pergilah mereka pada pagi-pagi itu dengan kepercayaan bahawa mereka berkuasa menghampakan fakir miskin daripada hasil kebun itu. Sebaik-baik sahaja mereka melihat kebunnya, mereka berkata, sebenarnya kita sesat jalan, yakni ini bukanlah kebun kita. Setelah mereka perhati dengan teliti, mereka berkata, tidak, kita tidak sesat, bahkan kita orang-orang yang dihampakan dari hasil kebun kita dengan sebab ingatan buruk kita sendiri. Berkatalah orang yang bersikap adil di antara mereka, bukankah aku telah katakan kepada kamu, yakni semasa kamu hendak menghampakan orang-orang fakir miskin dari habuannya, amatlah elok kiranya kamu mengingati Allah serta membatalkan rancangan kamu yang jahat itu. Mereka berkata dengan sesalnya, Maha suci Tuhan kami, sesungguhnya kami ialah orang-orang yang berlaku zalim. Kemudian setengahnya menghadap yang lain sambil mencela. Mereka berkata, aduhai celakanya kita, sesungguhnya kita ialah orang-orang yang melampaui batas.
semoga Tuhan kita, yakni dengan sebab kita bertaubat, menggantikan bagi kita yang lebih baik daripada kebun yang telah binasa itu. Sesungguhnya kepada Tuhan kita sahajalah kita berharap. Surah Al-Qalam, juzuk 68, ayat 17 hingga 32. Terima kasih kelompok ini, iaitu komunikasi kumpulan ke kumpulan. Dalam surah Al-Mulk ayat 8 hingga 10 ialah komunikasi kelompok, iaitu komunikasi antara para penjaga neraka dengan orang-orang yang dimasukkan ke dalamnya, iaitu kumpulan para penjaga neraka dan orang-orang yang dimasukkan dalam neraka itu adalah kumpulannya. Yang keduanya adalah individu ke kumpulan. Surah Nabi Nuh AS kepada kaumnya untuk menyembah Allah SWT dan mengikuti seruannya. Surah Nuh ayat 1 hingga 3. Yang ketiganya adalah komunikasi interpersonal ke individu yang merujuk kepada orang kafir kepada Nabi Muhammad SAW. Surah An-Nazi'at ayat 42. Dalam komunikasi antara budaya, kisah Nabi Nuh AS, surah Al-Nuh, surah Nuh, juzuk 71 ayat 8 hingga 10. Maksudnya, kemudian sesungguhnya aku telah menyeru mereka kepada iman dengan cara terang-terangan. Kemudian sesungguhnya aku menyeru mereka lagi dengan terang-terangan dan dengan diam-diam. Maka aku katakan kepada mereka, mohonlah ampun kepada Tuhanmu, sesungguhnya Dia adalah Maha Pengampun. Surah An-Nuh ayat 8 hingga 10. Kisah Nabi Musa AS, surah An-Nazi'at, juzuk 79 ayat 18 hingga 24, yang bermaksud, dan katakanlah kepada Firaun, adakah keinginan bagimu untuk membersihkan diri, yakni dari kesesatan, dan kamu akan kupimpin ke jalan Tuhanmu agar supaya kamu takut kepadanya. Lalu Musa memperlihatkan kepadanya mukjizat yang besar, tetapi Firaun mendustakan dan menderhakai. Kemudian dia berpaling seraya berusaha menentang Musa. Maka dia mengumpulkan pembesar-pembesarnya lalu berseru memanggil kaumnya seraya berkata, akulah Tuhanmu yang paling tinggi. Firaun kata. Kisah Nabi Saleh AS, surah Asy-Syams ayat 13 hingga 14, yang bermaksud, lalu Rasul Allah SWT Saleh AS berkata kepada mereka, biarkanlah unta betina Allah dan minumannya. Lalu mereka mendustakan dan menyembelih unta itu, maka Tuhan mereka membinasakan mereka disebabkan dosa mereka. Lalu Allah menyamaratakan mereka dengan tanah. 6 jenis gaya perbicaraan qaulan yang dikategorikan sebagai kaedah, prinsip atau etika komunikasi lisan. Dalam komunikasi gaya bahasa ini, 6 jenis gaya perbicaraan qaulan, iaitu yang pertamanya qaulan sadida, keduanya qaulan baligha, dan ketiganya qaulan ma'rufa, yang keempatnya qaulan karima, yang kelima qaulan layyinan, yang keenamnya qaulan mansura. Dalam qaulan sadida, perkataan yang betul, dan hendaklah takut kepada Allah daripada melakukan aniaya kepada anak-anak yatim oleh orang-orang yang menjadi penjaganya, yang jika ditakdirkan mereka pula meninggalkan anak-anak yang daif yatim di belakang mereka, tentulah mereka akan merasa bimbang terhadap masa depan dan keselamatan anak-anak mereka. Oleh itu hendaklah mereka bertakwa kepada Allah, dan hendaklah mereka mengatakan perkataan yang betul, yakni menepati kebenaran. Surah An-Nisa juzuk 4 ayat 9. Di dalam surah An-Nisa juzuk 4 ayat 63, qaulan baligha, kata-kata yang memberikan kesan. Maka itulah orang-orang yang diketahui oleh Allah akan apa yang ada dalam hati mereka. Oleh itu berpalinglah
engkau daripada mereka, dan nasihatilah mereka serta katakanlah kepada mereka kata-kata yang boleh memberi kesan pada hati mereka. Seterusnya, qaulan ma'rufa, kata-kata yang baik. Maksudnya, dan janganlah kamu serahkan kepada orang-orang yang belum sempurna akalnya akan harta, yakni mereka yang ada dalam jagaan kamu, harta yang Allah telah menjadikannya untuk kamu semua sebagai asas pembangunan kehidupan kamu, dan berilah mereka belanja dan pakaian dari pendapatan hartanya yang kamu niagakan, dan juga berkatalah kepada mereka dengan kata-kata yang baik. Surah An-Nisa juzuk 4 ayat 5. Seterusnya, qaulan karimah, perkataan yang mulia, yang maksud, dan Tuhanmu telah perintahkan supaya engkau tidak menyembah melainkan kepadanya semata-mata, dan hendaklah engkau berbuat baik kepada ibu bapa jika salah seorang dari keduanya atau kedua-duanya sekali, sampai kepada umur tua dalam jagaan dan peliharaan ilmu, maka janganlah engkau berkata kepada mereka sebarang perkataan kasar, sekalipun perkataan hal, dan janganlah engkau menangking menyegah mereka, tetapi katakanlah kepada mereka perkataan yang mulia, yakni yang bersopan santun. Surah Al-Isra ayat 23 juzuk ke-17. Seterusnya, qaulan layyinan, kata-kata yang lemah lembut. Maksudnya, kemudian hendaklah kamu berkata kepadanya dengan kata-kata yang lemah lembut, semoga ia beringat atau takut. Surah Taha juzuk 20 ayat 44. Yang akhir sekali iaitu qaulan mansura, kata-kata yang menyenangkan hati. Maksudnya, dan jika engkau terpaksa berpaling, tidak melayani mereka kerana menunggu rezeki dari Tuhanmu yang engkau harapkan, maka katakanlah kepada mereka kata-kata yang menyenangkan hati. Surah Al-Isra juzuk 17 ayat 28. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.